Perdana Menteri diiringi tetamu-tetamu kehormat. Hadirin sekalian, nyanyian lagu negaraku dan lagu Allah Selamatkan Sultan Kami. Majlis meragamkan pahagian terima kasih di atas kerjasama yang telah diberikan sebentar tadi. Hadirin sekalian, dipersilakan duduk. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri. Yang Berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Menteri Alam Sekitar dan Air. Yang Berhormat Datuk Seri Nurul Azali bin Sulaiman, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Pahang, Wakil Rasmi Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang. Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syaka bin Haji Samsudin, Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Pahang. Yang Berbahagia Datuk Seri Insinyur Dr. Zaini Ujang, Ketua Susaha Kementerian Alam Sekitar dan Air. Yang Berbahagia Tan Sri, Datuk Sri, Datuk-Datuk. Yang Hormat Datuk Zaman Azam bin Muhammad Sharif, Pegawai Daerah Bera. Ketua-ketua Jabatan Persekutuan dan Negeri seterusnya, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Selamat datang ke Taman Awam Bera, Pahang Darul Makmur bagi Majlis Perasmian Hari Air Sedunia tahun 2022. Sambutan Hari Air Sedunia disambut pada 22 Mac setiap tahun. Objektif sambutan Hari Air Sedunia adalah untuk memperbaharui tekad dan azam serta memberi fokus kepada kepentingan sumber air serta usaha mempelopori pembangunan sumber air secara mapan dengan penganjuran daripada Kementerian Alam Sekitar dan Air dan Kementerian Tenaga dan Sumber Asli serta kerjasama pelbagai agensi persekutuan dan negeri tahun ini
Hari Air Sedunia disambut dengan tema Melestarikan Sumber Air, Memanfaatkan Air Bawah Tanah. Sebagai makluman tetamu-tetamu kehormat dan para hadirin sekalian, majlis pagi ini akan ditayangkan secara langsung di media sosial Kementerian Alam Sekitar dan Air serta Jabatan Pengairan dan Saliran Malaysia sebagai tuntunan umum. Hari Air Sedunia tahun 2022 ini turut disambut secara serentak di beberapa lokasi di seluruh Malaysia termasuk Sabah, Sarawak dan wilayah Persekutuan Labuan seperti yang dapat dilihat di paparan skrin sekarang. Suka untuk diingatkan supaya semua tetamu-tetamu jemputan dan para hadirin sekalian untuk mematuhi SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan untuk kekal memakai pelitup muka serta menjaga jarak fizikal masing-masing. Mohon kerjasama semua. Terima kasih. Yang Amat Berhormat Dato' Sri, hadirin yang dihormati sekalian, semoga majlis kita pada pagi ini mendapat keberkatan Allah Ta'ala. Untuk itu majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Al-Fadhil Qadri Daerah Bara Ustaz Muhammad Aziz bin Abdul Aziz untuk memimpin bacaan doa. Dipersilakan. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله الذي أنعمنا بنعمة الإيمان والإسلام ونصلي ونسلم على خير الأنام سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, segala puji bagi Allah Tuhan sekalian alam. Selawat dan salam kepada Nabi junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan para sahabat baginda dan mereka yang mencontohi baginda hingga hari kiamat. Allahumma Ya Allah, sesungguhnya pada hari yang barakah ini kami berhimpun menadah tangan dan bersyukur kehadrat-Mu di atas nikmat limpah kurnia-Mu yang tidak terhingga ke atas kami, sehingga kami dapat hidup dengan aman, damai dan harmoni serta dapat melaksanakan tugas-tugas kami di muka bumi Allah ini, Ya. Dan dipohonkan juga, jadikanlah majlis kami ini, Ya Allah, sebagai majlis yang Engkau redai lagi diberkati. Allahumma yassir lana kul amrin asir waghfir lana fil akhirati wal ula. Allahumma ya mudabbirul ahwal wa ya muhawwilul ahwal ahwalana ila ahsanil ahwal. Allahumma ya latif ya hafiz, rahmati dan berkatilah program sambutan Hari Air Sedunia tahun 2022 peringkat kebangsaan yang akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri Malaysia pada pagi yang berbahagia ini. Jayakanlah segala usaha kami ini, Ya Allah, agar kami terus kuat dan bersama-sama dalam melestarikan sumber air yang telah Engkau amanahkan kepada kami. Semoga program pada hari ini, Ya Allah, akan memberi peluang kepada kami untuk mempertingkatkan kerjasama di kalangan kami berkaitan usaha-usaha pemeliharaan sumber air. Ya Allah, sesungguhnya kami hamba-Mu amat bersyukur akan nikmat yang Engkau kurniakan kepada kami, bukan hanya untuk kegunaan kehidupan seharian, malahan juga untuk kehidupan alam semula jadi. Maka dengan itu, Ya Allah, bersempena program ini, pupukkanlah kepada kami sifat berjimat cermat dalam penggunaan air dan bertanggungjawab dalam menjaga kebersihan sumber air. Ya Allah, Ya Hanan, Ya Manan, Ya Badi'us Samawati Wal Ard, Ya Zal Jalali Wal Ikram. Ya Allah, limpahkanlah keberkatan dan kesejahteraan kepada semua yang terlibat dalam majlis ini. Bimbinglah kami ke arah kebaikan dan peliharalah kami daripada kesulitan dan kebinasaan. Kami memohon padamu juga, Ya Allah, agar majlis ini dapat memberi manfaat kepada kita semua. Ya Allah, kurniakanlah keamanan
kemakmuran dan kebaikan yang berterusan kepada pemimpin-pemimpin kami, negara kami Malaysia dan negeri Pahang Darul Makmur dari sebarang huru-hara, wabak penyakit yang memudaratkan, bala bencana, ancaman musuh yang boleh menggugat kestabilan negara dan persekitaran yang boleh memecah belahkan perpaduan. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah pertemuan kami dalam perkara ini sebagai satu pertemuan yang dirahmati, dan perpisahan kami pula selepas ini sebagai satu perpisahan yang berkati dan dilindungi. Allahumma jalan jama'ana hadha jam'an marhuma, wa tafawqana min ba'dihi tafawqan ma'suma, wa la taj'alillahumma fina wa la ma'ana wa la man yatba'una syaqiyan wa la matrunan wa la mahruma. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azaban nar, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Majlis merakamkan bahagian, terima kasih atas sebacaan doa itu tadi. Yang Mahmohon Dato' Sri, hadirin hadirah yang dihormati sekalian, atur cara majlis diteruskan dengan majlis ucapan naluan. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Mahmohon Dato' Sri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Menteri Alam Sekitar dan Air, untuk menyampaikan ucapan naluan. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya wad-din. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umadda'a bida'watihi ila yawmiddin. Amma ba'd. Yang Amat Berhormat Dato' Sri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri Malaysia. Yang Berhormat Dato' Sri Nur Azali bin Sulaiman, Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri Pahang, Wakil Resmi kepada Yang Berhormat Menteri Besar Pahang. Yang Berhormat Dato' Sri Haji Muhammad Syakar bin Haji Samsudin, Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan Dalam Sekitar Peladangan Komuniti Negeri Pahang. Yang Bahagia Dato' Sri Insinyur Dr. Zaini Ujang, Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air. Yang Bahagia Dato' Sri, Dato' Sri, Datuk-Datuk, sini hadirat-hadirat, dan tak lupa pada Yang Berhormat Dato' Zaman Azam bin Mamak Sarif, Pegawai Daerah Bera, Pegawai Kanan Kementerian. Hadirin-hadirat yang dirahmati Allah, alhamdulillah, pertama-tama kita panjatkan syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala, dan jutaan terima kasih kepada Yang Berhormat Perdana Menteri yang dapat bersama pada hari yang mulia ini bagi merasmikan sambutan Hari Air Sedunia. Kalau kita lihat kepada firman Allah Taala, yang agak menarik bila Allah Taala menggunakan istilah yang sama tentang turunnya hujan dan turunnya Al-Quran, di mana Allah Ta'ala menggunakan istilah anzalna, ya, wa anzalna minas sama'i ma'an, dan kami turunkan daripada langit itu ialah air. Demikian juga bila Allah Ta'ala menggunakan istilah anzalna, waktu menurunkan kitab-kitab suci Al-Quranul Karim dan kitab-kitab terdahulu. Para ulama menyebut bahawa penggunaan istilah yang sama, perkataan anzalna, membuktikan sebagaimana pentingnya Quran untuk jiwa manusia, demikian juga pentingnya air untuk kehidupan fizikal manusia. Maka kedua-dua aspek ini merupakan suatu anugerah Allah Subhanahu Wa Taala yang sangat besar kepada kita. Air yang meresap ke dalam perut bumi juga disebut sebagai air aquifer, di mana mengalami penapisan semula jadi yang dicipta oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hasil daripada penapisan inilah dia telah menyebabkan air di permukaan menjadi bersih dan sangat sesuai untuk kehidupan manusia. Menurut kajian, komposisi air aquifer ini yang tersimpan ribuan meter dalam tanah mencapai 95%
dan ia merupakan satu hikmah besar Allah Subhanahu Wa Taala kepada dunia yang sangat luas ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya dengan rendah diri merakamkan sekali lagi penghargaan kepada Yang Berhormat Perdana Menteri dan juga Kerajaan Negeri Pahang, di mana pada kali ini julung-julung kali kita mengadakan sambutan Hari Air Sedunia 2022 di daerah Bera dan telah pun mendapat sambutan yang sangat luar biasa. Tahniah kepada semua pihak. Seluruhnya, jutaan terima kasih diucapkan kepada urusetia program pihak UNESCO IHP Malaysia dengan kerjasama Kementerian Alam Sekitar dan Air serta Kementerian Tenaga dan Sumber Asli. Tidak lupakan juga sekalung penghargaan kepada Yang Berhormat Menteri Besar Kerajaan Negeri Pahang yang turut menyokong menjayakan majlis yang sangat besar maknanya pada kita pada hari ini. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, Malaysia negara bertuah, dianugerahi sumber air yang sangat banyak. Purata hujan tahunan mencecah 2,940 mm setahun. Namun taburan hujannya tidak sekata. Terdapat beberapa negeri menerima lebih banyak hujan dan sebahagian lain pula tidak mendapat hujan yang cukup, bahkan berhadapan dengan kekurangan air. Menurut laporan National Water Resources Study tahun 2000 hingga tahun 2050, sumber air ditegerikan kepada empat, iaitu air permukaan, air atmosfera, air tanah dan air laut. Air permukaan boleh dilihat dengan jelas, paling mudah diakses dan dieksploitasi untuk kegunaan semua pihak. Namun eksploitasi secara berlebihan akan mengurangkan kuantiti dan kualiti air. Air bawah tanah pula ialah air dalam formasi batuan pada zon tepu di bawah permukaan bumi. Ia merupakan sumber alternatif yang menampung keperluan kepenggunaan dan pengimbang risiko ketika mana negara berhadapan dengan krisis bekalan air. Walaupun begitu, ia memerlukan perancangan intensif untuk mengelak kemudaratan kepada kehidupan dan alam sekitar. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah sekalian, tema sambutan Hari Air Sedunia Peringkat Kebangsaan tahun 2022 ialah melestarikan sumber air, memanfaatkan air bawah tanah. Selari dengan tema yang ditetapkan oleh United Nations di peringkat global, iaitu groundwater making the invisible visible, di mana kerajaan menggagaskan rancangan dasar jangka masa panjang bagi mensejahterakan kehidupan rakyat seperti capaian air yang berkualiti, kecukupan bekalan air untuk memenuhi peningkatan permintaan, kebersihan sungai, kecekapan pengurusan banjir dan keberkesanan pengurusan penstoran air. Lanjutan itu, kerajaan memperkenalkan transformasi sektor air 2040 yang akan dilaksanakan secara empat fasa bermula daripada rancangan Malaysia ke-12 sehingga rancangan Malaysia ke-15. Fokus utama transformasi sektor air 2040 bagi fasa pertama dalam tempoh 2021 hingga 2025 ialah memperkukuhkan pelaksanaan Integrated Water Resources Management atau IWRM. IWRM ialah konsep yang diaplikasikan di peringkat antarabangsa bagi mengimbangkan keperluan pembangunan dan pengurusan air, sama ada air tanah, air bawah tanah dan sumber-sumber yang berkaitan. Ia bertujuan untuk maksimalkan natijah sosial ekonomi yang saksama tanpa menjejaskan kelestarian ekosistem. Projek IWRM yang akan dilaksanakan di bawah rancangan Malaysia ke-12 ialah Pelan Pengurusan Lembangan Sungai Bersepadu, Program Pembangunan Water Balance atau Keseimbangan Air bagi Pengurusan Sumber Air Negara dan Program Ramalan dan Amaran Banjir Negara. Semua projek ini adalah projek sambungan bagi rancangan Malaysia yang lalu dan pemangkin pengurusan sumber air yang lestari. Kita yakin IWRM akan mentransformasi negara ke arah hub industri air di rantau ini menjelang tahun 2040. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati sekalian, mengurus dan menjaga amanah sumber air menuntut sinergi strategik di kalangan pelbagai pemegang tarung. Alhamdulillah, kerajaan telah melakukan banyak usaha untuk mengukuhkan keupayaan dan pengurusan air di negara kita. Sempena Hari Air Sedunia pada hari ini, kita menganjurkan aktiviti gotong royong secara serentak di seluruh negara, memperkenalkan anugerah tesis dan anugerah wira air untuk membudaya sikap pelestarian sumber air di kalangan masyarakat negara kita.
Saya amat berbangga dengan inisiatif Jabatan Pengairan dan Saliran dengan kerjasama UNESCO, Malaysia International Hydrology Program, yang menawarkan anugerah tesis terbaik peringkat institusi pengajian tinggi untuk siswazah sarjana muda, sarjana dan doktor falsafah. InsyaAllah hari ini akan menerima anugerah masing-masing. Tahniah kepada pihak yang berjaya. Pada hemat saya, anugerah ini merupakan satu sumbangan signifikan para graduan dalam bidang pendidikan air tawar dan pengurusan sumber air yang mampan. Selain itu, bagi menyemarakkan kegiatan kesukarelawan dalam pelestarian sumber air, JPS menobatkan anugerah Wira Air untuk menghargai sumbangan orang ramai. Tuan-tuan dan puan-puan dirahmati sekalian, Institut Penyediaan Air Kebangsaan Malaysia atau ringkasnya NAHRIM dan Jabatan Perkhidmatan Pembentukan JPP telah pun menerbitkan buku bertajuk Air dan Pembentukan di Malaysia yang dihasilkan oleh panel profesional dan pakar daripada pelbagai institusi. Buku ini membahaskan perspektif menyeluruh dalam sektor air dan pembentukan dan sesuai dijadikan bahan rujukan penting kepada kerajaan, pertubuhan bukan kerajaan, ahli-ahli akademik dan para penyelidik. InsyaAllah hari ini tuan-tuan boleh dapati buku ini di pameran yang kita bawa. Mudah-mudahan dia menjadi sumber rujukan semua pihak dalam kita mengurus dan merencanakan pembangunan air di negara kita. Jabatan Alam Sekitar telah pun mengambil inisiatif baru mempakejkan semua program rakan alam sekitar untuk mobilisasi masyarakat dalam aktiviti mencegah pencemaran, pemuliharaan alam dan memupuk gaya hidup hijau dalam kalangan masyarakat. Saya amat berbesar hati mengalu-alukan pendaftaran keahlian baru kepada semua hadirin di jabatan, di gerai Jabatan Alam Sekitar yang dibuka pada hari ini. Dan insyaAllah kita harapkan semua yang hadir, kita dapat menjadi ahli kepada rakan alam sekitar bagi menancarkan komitmen kita untuk menjaga kelestarian alam kita, negara kita. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, terakhir marilah sama-sama kita membaharui tekad menjunjung amanah dan kelestarian sumber air demi manfaat kita pada hari ini dan generasi yang akan datang. Sekali lagi saya mengucapkan jutaan terima kasih yang tidak terhingga pihak Kementerian Alam Sekitar dan Air kepada Yang Berhormat Perdana Menteri yang sudi merasmikan sambutan Hari Air Sedunia 2022 peringkat kebangsaan dan semua pihak yang menjayakan sambutan pada hari yang mulia ini. Semoga kehadiran kita diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dimudahkan segala urusan. Sekian aku qauli hadza, astaghfirullahal azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat pagi. Majlis merakamkan pahagian terima kasih di atas ucapan haluan sebentar tadi. Yang Amat Berhormat Datuk Seri, hadirin yang dihormati sekalian, acara majlis diteruskan dengan majlis ucapan perasmian. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Amat Berhormat Datuk Seri Ismail Sabri bin Yaakob, Perdana Menteri, untuk menyampaikan ucapan perasmian. Dengan segala hormatnya, dipersilakan. Terima kasih saudara pengacara majlis. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam keluarga Malaysia. Yang berhormat Datuk Seri Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Menteri Alam Sekitar dan Air. Yang berhormat Datuk Seri Nurul Azali bin Sulaiman, Pengerusi Jawatankuasa Kerja Raya, Pengangkutan dan Kesihatan Negeri Pahang, yang menjadi wakil rasmi kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang. Yang Berhormat Datuk Seri Muhammad Haji Muhammad Syakar bin Haji Syamsuddin, Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan Kebudayaan Alam Sekitar, Perladangan dan Komoditi Negeri Pahang. Yang Berbahagia Tan Sri
IR Dr. Zaini bin Ujang, Ketua Setiausaha Kementerian Alam Sekitar dan Air, pegawai-pegawai kanan Kerajaan Persekutuan Negeri dan Daerah, Yang Hormat Datuk Zaman Azam bin Muhammad Sharif, pegawai Daerah Bera, tuan-tuan, puan-puan, keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian. Syukur Alhamdulillah, dengan izin dan rahmat Allah jua, pada tengah hari ini kita dapat bersama-sama di laman, sebenarnya boleh dikata laman perwira, kerana ada kereta kebal 2-3 biji itu. Di laman perwira di Taman Awam Bera pada pagi ini, untuk kita sama-sama di majlis pelancaran sambutan Hari Air Peringkat Kebangsaan. Tahniah saya ucapkan kepada UNESCO IHP Malaysia dengan kerjasama Kementerian Alam Sekitar dan Air ataupun KASA dan Kementerian Tenaga dan Sumber Asli KETSA di atas kejayaan menganjurkan sambutan Hari Air Sedunia 2022 Peringkat Kebangsaan pada pagi ini. Saya juga mengucapkan terima kasih kepada KASA dan KETSA kerana menjemput saya untuk merasmikan majlis yang bermakna ini, dan lebih-lebih lagi sebagai ahli Parlimen Bera, ingin mengucapkan terima kasih kerana Bera dipilih sebagai pusat ataupun venue perasmian pada pagi ini. Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, sambutan Hari Air Peringkat Kebangsaan tahun ini bertemakan melestarikan sumber air, memanfaatkan air bawah tanah. Tema ini amat sesuai ketika pengurusan dan penggunaan air semakin tercabar akibat pelbagai faktor seperti cuaca dan manusia sendiri. Walaupun negara mempunyai sumber air yang mencukupi bagi menyediakan air yang selamat dan terawat, namun kita perlu sedar masih terdapat pelbagai isu dan cabaran berkaitan pengurusan sumber air yang perlu diambil tindakan. Yang pertama, kuantiti air yang kadang-kadang berlebihan semasa musim hujan dan jumlah yang tidak mencukupi semasa musim kemarau. Yang kedua, kualiti air yang semakin merosot dan pengagihan yang tidak seimbang. Isu dan cabaran dalam pengurusan sumber air negara perlu ditangani dengan berkesan bagi mencapai pengurusan sumber air negara yang lestari dan holistik. Ketersediaan dan kelestarian sumber air yang bersih seterusnya akan menjamin kesejahteraan keluarga Malaysia. Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, Malaysia mempunyai sumber air bawah tanah berkapasiti 5,000 bilion meter padu dengan keupayaan penjanaan semula sebanyak 64 bilion meter padu setahun. Kapasiti ini sangat besar dan sudah tentu berupaya menjadi sumber alternatif bekalan air negara. Penggunaan air bawah tanah di Malaysia sebenarnya kurang daripada 3% berbanding dengan negara-negara lain seperti Denmark 100%, Austria 98%, Thailand, jiran kita, 80%, China 78%, dan Amerika Syarikat 50%. Di Malaysia ketika ini, air bawah tanah digunakan sebagai sumber air minuman di Kelantan, Terengganu, Pahang, Perlis, Kedah, Sabah dan Sarawak.
Kajian Sumber Air Negara ataupun NWRS bagi Semenanjung Malaysia 2000 hingga 2050 mengesyorkan pembinaan lebih banyak kawasan tadahan untuk memenuhi keperluan bekalan air domestik dan pengairan bagi menampung permintaan sehingga tahun 2050. Kajian ini juga mendapati air bawah tanah boleh dijadikan sumber air alternatif untuk kawasan luar bandar dan kawasan terpencil untuk pelbagai kegunaan termasuk perindustrian, pertanian dan domestik melalui beberapa kaedah dan proses yang bersesuaian. KETSA melalui Jabatan Mineral dan Geosain ataupun JMG sedang giat melaksanakan aktiviti-aktiviti seperti pemetaan, pembangunan, pemantauan dan pembangunan pusat data dan inventori air bawah tanah. Langkah ini bagi meningkatkan penggunaan air bawah tanah sebagai sumber konjuntif bekalan air negara untuk kegunaan struktur binaan seperti empangan bawah tanah, aquifer buatan dan susupan tebing. Usaha berterusan juga dijalankan bagi memperkasa dan mengharmonikan tadbir urus berkaitan sumber air bawah tanah dengan semua pihak yang berkepentingan di peringkat persekutuan atau negeri. Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, kepada penduduk Bera, saya ingin memaklumkan bahawa JPS ataupun Jabatan Pengairan dan Saliran sedang melaksanakan Pelan Induk Saluran Mesra Alam yang dikenali sebagai PISMA bagi Bandar Bera ini. Ini boleh dijadikan panduan dan rujukan untuk merancang pembangunan masa hadapan khususnya dalam sistem perparitan yang lebih sistematik dan mampan. Apabila siap nanti, projek ini dijangka dapat memberi manfaat kepada kira-kira 100,000 penduduk dalam kawasan Bera bagi mengurangkan risiko banjir. Keluarga Malaysia yang saya kasihi sekalian, Dasar Sumber Air Negara ataupun DSAN 2012 menekankan keperluan melindungi alam sekitar bagi memelihara sumber air bagi kedua-dua air permukaan dan air bawah tanah. Antara teras utama DSAN adalah jaminan dan kelestarian sumber air yang mencukupi dan selamat melalui pemuliharaan dan pengurusan sumber air yang berkesan disokong oleh mekanisme perkongsian bersama. Saya ingin memaklumkan bahawa kerajaan sedang mengkaji semula DSAN dengan mengambil kira situasi dan cabaran semasa yang dihadapi oleh sektor air negara. Dasar ini akan disesuaikan dengan Pelan Transformasi Sektor Air 2040 dan perancangan-perancangan pembangunan di bawah Rancangan Malaysia ke-12. Adalah menjadi hasrat saya untuk melihat kerajaan persekutuan, kerajaan negeri serta jabatan dan agensi bekerjasama merealisasikan pelaksanaan pengurusan sumber air negara secara bersepadu. Saya menyeru kepada semua pihak berkepentingan agar memberikan perhatian, tumpuan serta mengambil tindakan yang berterusan memelihara sumber air terutamanya di bawah tanah demi memastikan ketersediaan air. Akhir kata, saya dengan segala hormat dan sukacitanya merasmikan sambutan Hari Air Sedunia bagi tahun 2022 dan melancarkan buku Air dan Pembentungan. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan majlis mohon Yang Amat Berhormat Datuk Seri untuk kekal berada di atas pentas.
Dipersilakan Datuk Seri Tuan Ibrahim bin Tuan Man dan Yang Berhormat Datuk Seri Nurul Azali bin Sulaiman untuk bersama-sama Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas pentas bagi atu cara seterusnya. Dipersilakan. Yang Amat Berhormat Datuk Seri, hadirin yang dihormati sekalian, seterusnya ialah gimmick perasmian. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri ke upacara gimmick perasmian. Kita bersama-sama saksikan di sebelah kanan pentas akan bermula proses pengoperasian telaga, iaitu sebahagian pengerudian air bawah tanah oleh Jabatan Menera dan Geosains sebagai gimmick perasmian Hari Air Sedunia tahun 2022 peringkat kebangsaan. Merakamkan pagan terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas perasmian Hari Air Sedunia tahun 2022 sebentar tadi. Dan majlis mohon Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan tetamu-tetamu kehormat untuk terus kekal berada di atas pentas. Untuk makluman semua, gimmick perasmian ini tadi telah dilaksanakan oleh Kementerian Tenaga dan Sumber Asli melalui Jabatan Menera dan Geosains selaku agensi yang bertanggungjawab terhadap pengurusan air bawah tanah. Yang Amat Berhormat Datuk Seri, hadirin yang dihormati sekalian. Seterusnya, majlis dengan hormatnya mempersilakan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk melancarkan buku Air dan Pembentukan di Malaysia, Sejarah dan Perspektif. Dengan hormatnya dipersilakan. Seterusnya ialah simbolik penyerahan buku bagi pembelian terbanyak daripada agensi dan syarikat. Untuk itu dipersilakan Yang Berbahagia Datuk Profesor Teknologis Dr. Muhammad Ikhwan Haji Toriman, Naib Chancellor Universiti Kebangsaan Malaysia. Seterusnya, Yang Berhormat Wan Hassan bin Muhammad Ramli, Pengerusi Suruhanjaya Perkhidmatan Air Negara. Seterusnya dipersilakan Yang Berusaha Encik Amran Awaluddin, Ketua Operasi Ranhil Utilities, Ranhil SHJ Sembilan Berhad. Dipersilakan Yang Berusaha Dr. Azim Shah bin Ajaz Nabijan, Pengarah Eksekutif Loyal Engineering Sembilan Berhad. Seterusnya, Yang Berusaha Encik Suhaimi bin Omar, Pengurus Logi Aliran Ihsan Resources Berhad.
seterusnya yang berbahagia Datuk Muhammad Yusof Din, pengarah Next Green Global Berhad. Dipersilakan yang berbahagia Muhammad Ziad bin Datuk Muhammad Zainal Abidin, pengarah urusan Seri Yakin Sembilan Berhad. Dan akhir sekali dipersilakan yang berbahagia Narendra Maniam, CEO IWK. Yang Berhormat Dato' Sri, hadirin yang dihormati sekalian, acara majlis diteruskan lagi dengan majlis penyampaian anugerah tesis sumber air dan wira sumber air. Untuk itu, sekali lagi majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Perdana Menteri untuk menyampaikan anugerah kepada penerima-penerima. Dimaklumkan bahawa JPS Malaysia telah menganjurkan anugerah tesis sumber air terbaik peringkat kebangsaan sempena sambutan Hari Air Sedunia tahun 2022 mengikut kategori Doktor Falsafah, PhD, Sarjana dan Sarjana Muda. Berikut adalah keputusan panel penilaian yang telah memperakukan pemenang-pemenang yang layak bagi setiap kategori sebagaimana berikut. Anugerah Emas Tesis Terbaik bagi kategori Doktor Falsafah, PhD, dimenangi oleh Muhammad Khairul Idlan bin Muhammad yang akan menerima wang tunai RM1,150 beserta sijil penghargaan. Anugerah Emas Tesis Terbaik bagi kategori Sarjana dimenangi oleh Haslinda Betty Muhammad Hamran. Beliau akan menerima wang tunai RM950 beserta sijil penghargaan. Anugerah seterusnya, Anugerah Emas Tesis Terbaik bagi kategori Sarjana Muda dimenangi oleh Muhammad Aiman Afiq bin Amran. Beliau juga merupakan penerima sagu hati emas keseluruhan bagi program anugerah tesis ini. Beliau akan membawa pulang wang tunai bernilai RM750 beserta sijil penghargaan. Anugerah seterusnya ialah Anugerah Wira Sumber Air. Anugerah Wira Sumber Air ini telah dinobatkan kepada Encik Hamid bin Yusof dari Johor Bahru, Johor. Penerima seterusnya, Korporal Shah Elman Ehsan bin Sabri dari Penampang, Sabah. Penerima tidak dapat hadir pada hari ini dan seterusnya dijemput Haji Pisal bin Abu dari Alustar, Kedah. Anugerah Wira Air ini dianugerahkan kepada orang awam sebagai penghargaan dan pengiktirafan yang telah bersama berusaha untuk membantu memelihara sumber air negara. Yang Berhormat Dato' Sri, hadirin yang dihormati sekalian, pada hari ini turut disediakan pameran berkaitan air yang disertai oleh 15 agensi kerajaan dan juga swasta. Untuk itu, majlis dengan segala hormatnya mempersilakan Yang Berhormat Perdana Menteri dan tetamu-tetamu kehormat untuk melawat booth-booth pameran yang telah disediakan. Untuk makluman hadirin sekalian, pameran yang disediakan menunjukkan fungsi dan peranan agensi-agensi dalam pembangunan sumber air negara. Sekian, wabillahi taufiq wa hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.